Shakano Ronaldo but Jadon Sancho halo ke Jingja ya kemarin itu pernah kita tahu. Aku mau baru kita biar kini ambah hak ini ke Premier League match ke barang sedap. Hap dengan ke Manchester United ambat kata dan ham lai ambah kecil lagi kalong ke bah itu mula hadu kata hak ke bah tang marsini sedang tang lain minit nak keleng kata dan ham kali open tem gol ambat ke ni kelab pen sat syak ini ke Sancho ke Manchester United nama kim lah setiap pen mundur ambah ke Man United ke bah lekai halai yang hari kelas syak nyon pen ban hak kata dan ham ambat kumjur lai bah hak kita kecil lagi nak keleng Bruno Fernandes ru layu ya kerekat ambat nak keleng kata dan ham ru kelab pen tem hadu lai gol persia ya ke Manchester United berlai hiru ambak game keempat kod ribon lagi nak kerjaan jangka Manchester United akila mino anna ketika stadium kom tatang marsnya kod ketika jing lekai nak kelingi babun hiru kila sotu lupa apa nak keling kod jangka Manchester United uns ai ki tau ki babun haro ketika jing krem hari ke jing ai tau kaju kalong ke AK kapom lapan beriang ha kapan nak keling aju long ambak jing rem jangka Manchester United ambak ketotan ham Baro kade nak kata aku cok Ronaldo buat Jadon Sancho. Aku minta lagi bubuan ke lapan pau ke jengkenet ke bahadu kata-kata. Aba kumnu tu ikut cok kena ikhtika anggut ki pelia ki bom syam ladon syuk haka kelop. Namar nak leo Ronaldo minta ular nama ke Al-Naza. Aba nak leo Jadon Sancho pat udan bat ke kelop Chelsea. Aku minta halau ke ni nak leo bubuan kem setu setau syuk. Aba nak leo kata nak opor syuk opor ki penmi ben. Aba dey bet kata aku cok Ronaldo. Jongka jengher ke Man United hadu. Aduh kini kisi, baru war Ronaldo hiru usambut baru kendet halau kena kencing syak kena jengu. Kau leh syubuan.